Open. Membuka. Close. Menutup. Start. Mulai. Stop. Berhenti. Buy. Membeli. Sell. Menjual. Pay. Membayar. Help. Membantu. Show. Menunjukkan. Find. Menemukan. Lose. Kehilangan. Bring. Membawa. Carry. Membawa. Send. Mengirim. Call. Memanggil. Read. Membaca. Write. Menulis. Learn. Belajar. Teach. Mengajar. Remember. Mengingat. Forget. Lupa. Wait. Menunggu. Meet. Bertemu. Live. Tinggal. Stay. Tinggal. Move. Bergerak. Drive. Mengemudi. Ride. Naik. Cook. Memasak. Clean. Membersihkan. Wash. Mencuci.